quickly to the right door. Thank you.
Honda Rider D. Metro Prima. You are now at Metro Prima. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door. Station berikutnya, Sri Damansara Central. Next station, Sri Damansara Central.
Central. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Sri Taman Sarapara. Next station, Sri Taman Sarapara.
berikutnya, Sungai Buloh. Stesen sambungan ke nomor KTM Commuter. Next station, Sungai Buloh. Connecting station with KTM Commuter Line.
station berikutnya. Kuasa Taman Sara. Stesen pertukaran ke MRT Laluan Kajang. Dan stesen terakhir, MRT Laluan Putrajaya Pasar 1. Next station, Kuasa Taman Sara. Interchange station with MRT Kajang Line. And final station of MRT Putrajaya Line, Phase 1. Exit to the right door.